Bilangan bab 5. Tuhan berfirman kepada Musa, "Perintahkanlah orang Israel supaya mereka menyuruh semua orang yang sakit kusta, yang mengeluarkan lelehan, dan yang dinajiskan oleh mayat, keluar dari perkemahan, baik lelaki maupun perempuan, supaya jangan mereka najiskan perkemahan, tempat aku bersemayam di tengah-tengah mereka." Maka orang Israel melaksanakan hal itu dan menyuruh orang bernajis itu keluar dari perkemahan. Seperti yang difirmankan Tuhan kepada Musa, demikianlah dilakukan orang Israel. Tuhan berfirman kepada Musa, "Katakanlah kepada orang Israel, apabila seseorang lelaki atau perempuan melakukan sesuatu dosa terhadap sesama manusia, dan dengan itu melakukan kemungkaran terhadap Tuhan, lantas orang itu bersalah, dan dia harus mengakui dosa yang telah dilakukannya itu. Dia juga harus membayar tebusan sepenuhnya atas kesalahannya itu, serta menambah 1/5 lagi, lalu menyerahkannya kepada orang yang dilakukannya kesalahan itu. Akan tetapi, jika orang ini tidak mempunyai kerabat yang dapat menerima pembayarannya, maka tebusan kesalahan itu harus dibayarkan kepada Tuhan dengan menyerahkannya kepada imam. Selain domba jantan tebusan yang digunakan untuk mengadakan pendamaian baginya, semua persembahan khusus, yaitu semua barang suci yang dipersembahkan orang Israel kepada imam, ialah bahagian imam. Setiap persembahan suci milik seseorang akan menjadi bahagiannya sendiri, tetapi apa yang diberikannya kepada imam akan menjadi bahagian imam. Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada orang Israel dan katakanlah kepada mereka, seandainya istri seseorang menyeleweng dan tidak setia kepada suaminya, lalu seorang lelaki lain menidurinya tanpa diketahui suaminya, dan hal itu tetap tersembunyi walaupun dia telah melakukan noda terhadap dirinya, namun tidak ada seorang saksi pun terhadap perbuatannya, dan dia tidak ditangkap basah. Namun begitu, jika rasa cemburu menguasai si suami sehingga dia mencurigai istrinya yang sememangnya telah menodai kesucian dirinya sendiri itu, atau seorang suami dikuasai rasa cemburu sehingga dia mencurigai istrinya, walhal istrinya itu tidak menodai kesucian dirinya sendiri. Jika demikian halnya, hendaklah si suami membawa istrinya menghadap imam dengan membawa persembahan berupa 1/10 eva tepung bali demi istrinya itu. Dia tidak boleh menuangkan minyak dan meletakkan kemenyan ke atasnya, sebab itu ialah persembahan bahan makanan kerana rasa cemburu, suatu persembahan pengingatan untuk mengingatkan kesalahan. Hendaklah imam menyuruh perempuan itu datang dekat, lalu menghadapkannya ke hadirat Tuhan. Selanjutnya, hendaklah imam itu mengambil air suci di dalam sebuah belanga tanah, lalu mengambil debu tanah dari lantai kemah suci dan membubuhnya ke dalam air itu. Setelah imam menghadapkan perempuan itu ke hadirat Tuhan, hendaklah dia menguraikan rambut perempuan itu dan meletakkan di telapak tangannya persembahan pengingat, yaitu persembahan bahan makanan kerana rasa cemburu itu. Sementara itu, di tangan imam sendiri hendaklah ada air pahit yang mendatangkan kutukan. Kemudian, hendaklah imam menyuruh perempuan itu bersumpah dengan berkata kepadanya, "Jika memang tidak ada lelaki lain yang tidur dengan kamu, dan jika memang kamu tidak menyeleweng serta menajiskan diri sementara kamu berada di bawah kuasa suamimu, maka bebaslah kamu daripada air pahit yang mendatangkan kutukan ini. Tetapi sebaliknya, jika ternyata kamu telah menyeleweng dan menajiskan diri sementara kamu berada di bawah kuasa suamimu,
Dan jika seorang lelaki selain suamimu ada meniduri kamu, kemudian hendaklah imam menyuruh perempuan itu bersumpah dengan sumpah kutukan dan berkata kepada perempuan itu, "Semoga Tuhan membuat kamu menjadi kutukan dan sumpah serana di tengah-tengah kalangan bangsamu ketika Tuhan menyusutkan pahamu serta membuncitkan perutmu. Semoga air yang mendatangkan kutukan ini masuk ke dalam tubuhmu, membuncitkan perutmu, dan menyusutkan pahamu." Perempuan itu harus berkata, "Amin, amin." Kemudian, hendaklah imam menuliskan kutukan itu pada segulungan kertas, lalu menghapuskannya dengan air pahit. Hendaklah imam menyuruh perempuan itu meminum air pahit yang mendatangkan kutukan itu, sehingga air tersebut masuk ke dalam tubuhnya dan menyebabkan rasa sakit yang pedih. Setelah itu, hendaklah imam mengambil persembahan bahan makanan kerana rasa cemburu daripada tangan perempuan itu, lalu mengunjukkannya di hadapan Tuhan serta membawanya ke mazbah. Dari persembahan bahan makanan itu, imam harus mengambil segenggam sebagai bahagian peringatannya, lalu membakarnya di atas mazbah. Kemudian barulah dia menyuruh perempuan itu meminum air tersebut. Setelah perempuan itu disuruhnya meminum air tersebut, maka akan tersingkaplah segalanya. Jika perempuan itu ternyata telah menodai dirinya dan tidak setia kepada suaminya, maka air yang mendatangkan kutukan itu yang masuk ke dalam tubuhnya akan menyebabkan rasa sakit yang pedih, sehingga perutnya membuncit dan pahanya menyusut. Perempuan itu pun akan menjadi kutukan dalam kalangan bangsanya. Akan tetapi, jika perempuan itu tidak menajiskan diri dan tetap suci, maka dia akan bebas daripada kutukan itu dan dapat mempunyai anak kelak. Itulah peraturan tentang kecemburuan ketika seorang istri menyeleweng dan menodai diri sendiri sementara dia berada di bawah kuasa suaminya, atau ketika rasa cemburu menguasai seorang suami sehingga dia mencurigai istrinya. Hendaklah dia menghadapkan istrinya ke hadirat Tuhan, dan hendaklah imam menjalankan seluruh hukum ini terhadap perempuan itu. Suami akan bebas daripada kesalahan, tetapi hendaklah si istri itu menanggung kesalahannya. Bilangan bab 6. Tuhan berfirman kepada Musa, "Berbicaralah kepada orang Israel dan katakan kepada mereka, jika seorang lelaki atau perempuan telah bernazar secara khusus, yaitu mengucapkan nazar sebagai seorang penazar untuk mengasingkan dirinya bagi Tuhan, maka hendaklah dia menjauhkan dirinya daripada meminum air anggur dan minuman yang memabukkan. Dia tidak boleh minum cuka daripada anggur ataupun cuka minuman yang memabukkan. Tidak boleh minum pelbagai air buah daripada buah anggur. Juga tidak boleh makan buah anggur, baik yang segar maupun yang kering. Selama dia mengasingkan dirinya itu, dia tidak boleh makan sesuatu apapun yang berasal daripada pokok anggur, baik bijinya maupun kulitnya. Sepanjang tempohnya sebagai seorang penazar, pisau cukur tidak boleh mengenai kepalanya. Hendaklah dia suci hingga dia selesai mengasingkan dirinya bagi Tuhan. Dan hendaklah dia membiarkan rambut di kepalanya memanjang. Selama tempo dia mengasingkan dirinya bagi Tuhan, dia tidak boleh mendekati mayat. Dia tidak boleh menajiskan diri dengan mendekati jenazah ayahnya, ibunya, saudara lelakinya, atau saudara perempuannya sekalipun, jika mereka meninggal, kerana di kepalanya ada tanda bahawa dia mengasingkan dirinya bagi Allah. Selama pengasingan dirinya sebagai penazar itu, dia suci bagi Tuhan. Jika seseorang tiba-tiba mati di sisinya,
sehingga ternajis kepalanya yang disucikan itu, maka hendaklah dia mencukur rambutnya pada hari penyuciannya, yaitu hari ke-7. Pada hari ke-8, hendaklah dia membawa 2 ekor burung tekukur atau 2 ekor anak burung merpati kepada imam di pintu kemah pertemuan. Hendaklah imam menyediakan 1 ekor untuk menjadi korban penghapus dosa, dan 1 ekor lagi menjadi korban bakaran, lalu mengadakan pendamaian bagi orang itu atas sebab dosanya kerana berada dekat mayat. Hendaklah pada hari itu juga dia menyucikan kepalanya. Hendaklah dia mengasingkan dirinya semula bagi Tuhan selama dia bernazar, dan hendaklah dia membawa 1 ekor domba jantan berumur 1 tahun sebagai korban penebus kesalahan. Hari-hari yang dahulu dia bernazar dianggap batal atas sebab pengasingan dirinya sudah ternajis. Inilah peraturan bagi seorang penazar. Apabila selesainya tempoh pengasingan diri, hendaklah dia dibawa ke pintu kemah pertemuan. Hendaklah dia mempersembahkan kepada Tuhan 1 ekor anak domba jantan berumur 1 tahun, yang tidak bercacat celah sebagai korban bakaran, 1 ekor domba betina berumur 1 tahun, yang tidak bercacat celah sebagai korban penghapus dosa, dan 1 ekor domba jantan yang tidak bercacat celah sebagai korban kedamaian. Hendaklah dia juga mempersembahkan sebakul roti tidak beragi, kuih daripada tepung terbaik yang dicampurkan dengan minyak zaitun, roti nipis tidak beragi yang disapukan minyak zaitun, bersama dengan persembahan bahan makanan dan persembahan minumannya. Kemudian imam harus membawa kesemua itu ke hadirat Tuhan dan mempersembahkan korban penghapus dosa serta korban bakarannya. Hendaklah imam juga mempersembahkan domba jantan itu sebagai korban kedamaian bagi Tuhan bersama dengan sebakul roti yang tidak beragi, dan selanjutnya mempersembahkan persembahan bahan makanan serta persembahan minumannya. Kemudian hendaklah penazar itu mencukur rambut kepala yang menandakan dirinya sebagai seorang penazar itu di depan pintu kemah pertemuan. Hendaklah dia juga mengambil rambut kepala yang menandakan dirinya sebagai penazar itu, lalu meletakkannya di dalam api di bawah korban kedamaian. Hendaklah imam mengambil bahu domba jantan yang sudah direbus, sebiji kuih tidak beragi dari dalam bakul, dan sekeping roti tipis tidak beragi, lalu meletakkannya di telapak tangan penazar setelah dia mencukur rambut kepala yang menandakan dirinya sebagai penazar itu. Kemudian hendaklah imam mengunjukkan semua itu di hadapan Tuhan sebagai persembahan unjukan. Itulah yang menjadi bahagian suci bagi imam bersama dengan dada persembahan unjukan dan paha persembahan khusus. Setelah itu, barulah penazar itu boleh minum air anggur. Itulah peraturan bagi seorang penazar yang menazarkan persembahannya kepada Tuhan kerana kedudukannya sebagai penazar, belum termasuk hal lain yang mampu dipersembahkannya. Berdasarkan nazar yang diucapkannya, hendaklah demikian itu juga yang dilakukannya, selaras dengan peraturan bagi para penazar. Tuhan berfirman kepada Musa, "Katakanlah kepada Harun dan kepada anak-anaknya, beginilah kamu harus memberkati orang Israel. Katakanlah kepada mereka, Tuhan memberkati kamu dan melindungi kamu. Tuhan menyinari kamu dengan wajahnya dan memberi kamu kasih kurnia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepada kamu dan memberi kamu kedamaian." Demikianlah mereka harus menyebutkan namaku ke atas orang Israel, maka aku akan memberkati mereka.